Apoka kibangkitan patama dan bagamana kita boleh mengambil bahagian di dalamnya. Pusat rihani itu. Ordala pensipta kita terdapat tiga jenis kesadaran. Tiga jenis pembaharuan, tiga jenis kesadaran kedua ialah apabila anda membuat sambungan pusat rihani pensipta anda tidak dapat membentuk hubungan dengan Tuhan untuk membuat sambungan pusat rihani anda mesti telah berjalan di jalan kebenaran dan kekudusan terlebih dahulu. Anda tidak boleh terlibat dalam perkabulan bugri membeli dan mengkuri seni rakan don lombong rakan jiwa jelab. Pembenuan kosong. Anda tidak berjalan di jalan kebenaran. Kita tidak boleh menyuruh susi dan itu. Susi.